Yang Amat Ketua Mangkang. 14 G dan I ini ramai Lelim Muhammad yang tidak dapat kesempatan menyampaikan pandangan mereka dalam sesi ini kerana sangat terbatas. Saya faham kekangannya dan saya setuju dengan apa yang diumumkan oleh Yang Dipertua sebelum ini bahawa ada kekangan bersabit dengan ketetapan yang dibuat oleh Kementerian Kesihatan mengenai COVID. Tapi saya minta pertimbangan Yang Dipertua bincang dengan Menteri untuk menambah hari umpamanya isu pendidikan tak dapat dibahaskan secara terperinci. Beberapa isu kesihatan dan COVID juga ramai yang tak dapat menyampaikan pandangan. Jadi kalau boleh dengan semua perbatasan waktu 3 jam, 4 jam untuk hari-hari berikut itu kita boleh terima. Tapi saya minta pertimbangan kerana ramai ahli yang Muhammad tidak dapat menyampaikan pandangan mereka. Terima kasih Yang Muhammad Ketua Mangkang. Secara kebetulan saya pun nak sebab tu saya sebut di sini bahawa Yang Dipertua selaras dengan menteri berkenaan. Oleh kerana menteri berkenaan yang ada, saya pun penjelasan ataupun jawapan daripada beliau atas pertimbangan permohonan ramai ahli yang berhormat untuk membolehkan lebih ramai mengambil bahagian dalam penerangan atau perbincangan. Kalaupun ditambah hari, tidak semestinya 10 sampai 5 setengah. Maka kalau nak dikatakan ikut kekangan yang ditetapkan di tempoh masa pun tidak apa. Tapi itu yang kita pohon pertimbangan, kalau boleh Tuan Yang Dipertua izinkan Menteri beri penjelasan sekarang, saya hargai. Speaker, Tuan Yang Dipertua. Saya rasa Speaker Yang Muhammad yang